Assalamualaikum, salam sejahtera bersama saya Faris Izzat Syahrudin dalam Nasional 7 Pagi edisi 26 November 2018. Laporan berhubung proses pemulihan dan penambahbaikan negara oleh Kerajaan Pakatan Harapan dijangka akan dibentangkan kepada umum pada tahun hadapan. Jelas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, laporan yang akan meliputi semua aspek perlu dibentang supaya rakyat memahami usaha yang diambil bagi menyelesaikan krisis dalaman negara. Next year lah. Sekarang ni tak boleh reverse. Kita nak tengok result of the action that have been taken by the government, both on the debt that we had to carry, huge debt, and also on the restructuring of the government administration. Beliau menjelaskan kepada media selepas menghadiri majlis pelancaran Yayasan Alumni Pegawai Tadbir dan Diplomatik PTD sempena makan malam Dui Tahunan Alumni PTD 2018 di Hotel Royal Chulan Damansara, Selangor. Dalam pada masa yang sama, Tun Dr. Mahathir juga meminta PTD supaya memainkan peranan penting dalam mendukung cita-cita kerajaan. Namun, PTD juga perlu bertindak sekiranya menerima arahan yang negatif dari pihak atasan melibatkan salah laku atau pecah amanah. Dalam perkembangan berlainan, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir berkata jawatankuasa kira-kira wang negara PAC akan mengeluarkan kenyataan susulan pengakuan Ketua Audit Negara Tan Sri Madinah Mohamad yang mengatakan perenggan yang memaklumkan ahli perniagaan Lo Taik Jo pernah menghadiri mesyuarat ahli lembaga pengarah One Malaysia Development Berhad, 1MDB, dibuang daripada laporan akhir audit 1MDB. We can release. So is there any hubungan kepada auditor general ke sebab dia ikut arahan Datuk Sri Najib Omid tak? Ada, the statement will be made by PAC and by the auditor general. Pada Ahad lalu, Tan Sri Madinah berkata arahan untuk membuang nama Jolo itu dibuat oleh bekas setiausaha sulit Datuk Sri Najib Tun Razak, Tan Sri Syukri Saleh pada 26 Februari 2016 dengan alasan ianya adalah isu sensitif dan bakal dimanipulasi oleh parti pembangkang. Jelasnya, beliau telah memberi taklimat kepada barisan kabinet mengenai pindaan tersebut sebelum dimuktamadkan dan dibentangkan kepada PAC pada 4 Mac 2016. Pelaksanaan Malaysia Baharu perlu ditunjangi dengan sikap saling hormat-menghormati dan meletakkan kepercayaan antara satu sama lain melibatkan semua pihak. Demikian tegas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Aziz Zahwan Ismail dalam memastikan kelangsungan paradigma dan naratif Malaysia Baharu dalam konteks perjuangan demokrasi di negara ini dan di mata dunia. Jelasnya, Malaysia Baharu perlu dibina berasaskan pembentukan institusi kerajaan yang kukuh, berasaskan integriti dan bebas rasuah, melahirkan pemimpin yang mempunyai nurani dan moral yang baik dan seimbang serta kerajaan yang mampu memberi nilai tambah terhadap pertumbuhan ekonomi negara. Datuk Seri Dr. Wan Azizah menyampaikan ucap tama di Universiti Qatar di atas jemputan khas Presiden Universiti itu, Profesor Dr. Hassan Rashid Al-Dirham. Ucapan bertajuk The New Malaysia, Navigating the Journey to Convergence itu sekaligus memberi pengiktirafan tertinggi kepada Datuk Seri Dr. Wan Azizah sebagai pemimpin wanita Malaysia yang pertama diberi penghormatan berucap di Universiti Qatar. Sebelum ini, Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan pernah berucap di pentas yang sama pada tahun 2015. Sementara itu, dalam sidang media, Timbalan Perdana Menteri berkata kerajaan telah mencapai satu keputusan dasar bagi melaksanakan pembaharuan Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan EAIC kepada Suruhanjaya Bebas Aduan dan Salah Laku Polis IPCMC. Jelasnya, usaha itu bagi merealisasikan salah satu daripada cadangan kandungan Suruhanjaya Polis yang pernah dibuat lebih 10 tahun lalu. Keputusan dasar sudah dibuat di peringkat jawatankuasa khas Kabinet mengenai anti rasuah berkaitan pembaharuan bagi dua institusi kerajaan ini, dan Suruhanjaya Pilihan Raya akan melalui pembaharuan bagi memasukkan elemen-elemen accountability dan telus supaya ia menjadi sebuah institusi yang lebih bebas. Satu lagi pembaharuan besar yang dilakukan adalah untuk dana politik.
tanah politik. Ini adalah sukar untuk kebanyakan negara, dan satu undang-undang khas akan digubal untuk dibincang di kabinet dan seterusnya dibawa ke parlimen. Baik, pada perkembangan lain, Datuk Seri Dr. Wan Azizah menyatakan Putrajaya terpilih sebagai lokasi penganjuran kali ketiga Anugerah Antarabangsa Anti Rasuah Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani pada 7 Disember ini. Menurutnya, Emir Qatar menilai Malaysia sebagai negara contoh yang baik bagi tadbir urus memerangi rasuah. Emir Qatar sendiri akan menyampaikan anugerah kepada pemenang dari seluruh dunia dan akan melakukan lawatan kerja ke Malaysia bagi tujuan tersebut. Jelas ini menunjukkan bahawa usaha kerajaan untuk membenteras penyelewengan dan korupsi kini mendapat pengiktirafan antarabangsa. Sukacita saya menyatakan bahawa apabila saya bertemu dengan His Highness Emir Qatar, itulah perkara pertama yang disebutnya, melawan dan memeras rasuah. Kita Malaysia sebagai dilihat sebagai negara contoh dalam good governance, dan mereka mengambil maklum usaha-usaha gigih kerajaan dalam memerangi gejala rasuah. Anugerah Antarabangsa Anti Rasuah Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ditubuhkan pada tahun 2015 dan mendapat mandat penuh daripada Emir Qatar itu, dan penubuhannya disokong Konvensyen Memerangi Rasuah Pertubuhan Bangsa Bersatu UNCAC. Anugerah tersebut memberi pengiktirafan kepada badan, kumpulan dan individu di peringkat antarabangsa yang terlibat dalam usaha memerangi rasuah. Persekitaran sekolah yang lebih mesra OKU akan diwujudkan di semua sekolah milik kerajaan sedia ada di seluruh negara menjelang tahun hadapan. Dan untuk itu, kerja-kerja menaik taraf infrastruktur berkenaan akan dilaksana secara berperingkat. Timbalan Menteri Pendidikan Teo Ni Ching berkata, kos sebanyak RM200,000 diperlukan untuk menaik taraf kemudahan mesra OKU di setiap sekolah. Okey, itu memang adalah salah satu rancangan kita, kerana banyak sekolah, walaupun kita ada 10,000 buah sekolah di seluruh Malaysia, tetapi yang ada kemudahan OKU tak banyak, tak sampai 1,000 pun. Jadi memang salah satu rancangan kita adalah tambah lagi kemudahan-kemudahan OKU di sekolah kerajaan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mengadakan lawatan ke tapak pembinaan sekolah rendah jenis kebangsaan China SJKC Ladang Grisek di Masai, Johor. Hadir sama Exco Pelancongan dan Pembangunan Wanita Liao Chai Tung, Ahli Parlimen Tebrau Steven Chong dan Pengerusi Eco World Development Group Berhad Tan Sri Liu Kisin. Bangunan sekolah setinggi 4 tingkat dengan 30 bilik darjah itu melibatkan kos RM11.5 juta dilaksanakan oleh syarikat Eco World. Ia dijangka beroperasi menjelang tahun 2020. Menurut Teo, usaha menaik taraf kemudahan mesra OKU itu juga sebagai garis panduan bagi membolehkan polisi sifar penolakan diperkenal di semua sekolah tahun hadapan. Usahawan tani wanita di negara ini berpeluang mendapat pembiayaan mikro sehingga RM30,000 melalui skim Agro Nisa I khusus untuk golongan itu. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Datuk Salahuddin Ayub berkata, inisiatif kerajaan melalui Agrobank itu digerakkan melalui pembentukan kumpulan dengan 5 orang ahli. Tambah beliau, bagi mengelakkan dana berkenaan disalahguna, para peminjam akan dipantau pegawai bank yang turut berperanan sebagai pembimbing. Mengangkat dignity wanita itu daripada, daripada wanita yang miskin kepada punya kesungguhan dibantu pada skim ini, dan kemudian satu laluan untuk mereka maju pada masa yang datang. Jadi saya yakin dengan pemantauan daripada pihak Agrobank dan kemudian kawal selia yang kompeten dan juga sikap wanita itu sendiri yang saya lihat di mana-mana pun, kajian World Bank pun menunjukkan bahawa kalau kita beri pinjam dalam skala 100, wanita ni nanti 7% dia akan bayar balik. Datuk Salahuddin memaklumkannya selepas melancarkan Agro Nisa I di Taman Expo Pertanian Malaysia Serdang MAIPS Sempena Maha 2018.
Baik, polis menahan pemandu trailer yang melanggar sekumpulan konvoi motosikal di kilometer 405.6 Lebuh Raya Utara Selatan arah utara berhampiran Bukit Tagar Hulu Selangor. Suspek akan direman hari ini. Kejadian kira-kira pukul 10.30 pagi semalam itu mengakibatkan seorang maut dan 6 parah manakala pemandu lori berkenaan tidak cedera. Ketua Polis Daerah Hulu Selangor, Superintendent Lim Bak Fai berkata, lelaki berusia 30 tahun itu ditahan bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Katanya siasatan mendapati konvoi 6 motosikal yang ditunggang sekumpulan remaja berumur antara 18 dan 20 tahun itu berhenti di lorong kecemasan apabila salah sebuah motosikal terbabas akibat kemalangan. Sebuah kereta Proton Exora juga berhenti di lorong kecemasan untuk membantu mereka. Sebuah trailer yang sedang menuruni selekoh berbukit cuba mengelak kenderaan yang bergerak perlahan di hadapannya dengan memasuki lorong kecemasan namun gagal mengelak daripada merempuh ke semua mangsa. 3 buah motosikal diseret sejauh 200 meter manakala 3 buah lagi terpelanting di lorong kecemasan. Kumpulan penunggang seramai kira-kira 30 orang yang bergerak dalam 2 konvoi dipercayai dalam perjalanan ke Tanjung Malim. Mangsa yang maut ialah penunggang motosikal Muhammad Farizwan Sharif, 20 tahun dari kuartus polis Desa Tasik, Sungai Besi, Kuala Lumpur. Manakala, mereka yang cedera parah ialah pemandu kereta Muhammad Radi Mamat, 56 tahun. Sementara penunggang dan pembonceng motosikal ialah Nur Syahirah Abdul Razak, 21 tahun. Ahmad Syahmi Ahmad Suhaili, 18 tahun. Nur Amira Syazwani Ramli, 18 tahun. Mukri Syafiq Syahrun Nizar, 20 tahun. Syarifah Nur Syahirah Said Muhammad Arifin, 20 tahun. Dan mayat dan semua yang tercedera dibawa ke Hospital Kuala Kubu Baru, Selangor. Baik, untuk mengikuti berita dari Sabah, kita bersama Konstantin Palawan dari Studio Berita RTM Kota Kinabalu. Silakan. Terima kasih rakan setugas Faris di Angkasa Puri. Selamat pagi dan salam sejahtera. Menara Kastam Sabah yang bercirikan reka bentuk moden dengan kelebihan kalis gempa bumi sehingga 7 skala Richter menjadi satu lagi mercu tanda baharu dan kebanggaan negeri di bawah bayu. Menara 8 tingkat ini yang melibatkan kos berjumlah RM68 juta mula dibina pada 2014 dan siap sepenuhnya Julai lalu. Berucap merasmikan bangunan berkenaan di Kota Kinabalu, Menteri Keuangan Lim Guan Ing berkata pada mulanya kos sebenar menara dianggarkan berjumlah RM85 juta dan jumlah itu berjaya dijimatkan oleh pemaju projek. Sehubungan itu, beliau berharap warga Kastam akan terus meningkatkan kualiti perkhidmatan serta melakukan transformasi dalam usaha mempertingkat hasil dan mengekang masalah penyeludupan. Dalam perkembangan lain, Lim memberitahu sejumlah RM212.5 juta diperuntukkan kepada Jabatan Kastam bagi membiayai 11 projek yang sedang dilaksanakan di seluruh negara. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi Abdal berkata, kerajaan negeri berhasrat mempelawa syarikat-syarikat besar dari Semenanjung untuk melabur di Sabah sekaligus mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan. Menurut Datuk Muhammad Syafi, buat permulaan tumpuan diberikan kepada usaha meyakinkan usahawan perabot di Semenanjung untuk membuka cabangannya di Sabah. Ini selaras dasar kerajaan negeri yang ingin menyediakan peluang pekerjaan sebanyak mungkin untuk anak-anak tempatan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan majlis penutupan pameran kerjaya dan keusahawanan di Kompleks Sukan Kota Kinabalu. Mengenai pameran ini, Datuk Muhammad Syafi yang juga Menteri Kewangan Negeri menyambut baik penganjurannya kerana ia membuat para pencari kerja mendapatkan pekerjaan di syarikat-syarikat dan agensi kerajaan yang menyertai pameran itu. Ini merupakan satu usaha yang cukup menggalakkan dan mereka ini bekerja di dalam berbagai bidang. Kita tempatkan dan saya juga telah menggalakkan dalam ucapan saya untuk memastikan bukan hanya mereka ini mencari peluang pekerjaan, mereka juga perlu melahirkan pekerjaan. Sekitar 500 pemohon yang berjaya mendapat pekerjaan dalam program 2 hari berkenaan. Konvoi Jalinan Kasih Malaysia-Indonesia mampu merapatkan lagi persaudaraan yang sudah lama terjalin antara kedua-dua negara. Sehubungan itu, konvoi Anjuran Persatuan Rumpun Bugis Malaysia itu wajar diteruskan pada masa akan datang.
bercakap kepada pemerintah selepas melancarkan konvoi berkenaan ditawa pembantu Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah, Asafal P. Alian berkata peserta konvoi merupakan duta kecil kepada Malaysia selain mempromosikan cuti-cuti Tawau 2019 dan Tahun Melawat Tawau 2020 ke negara jiran Indonesia. Konvoi Jalinan Kasih Malaysia-Indonesia Seri 2 ini adalah satu program yang baik dan amat berjaya, di mana aktiviti yang baik untuk menjalinkan hubungan antara dua daerah dan wilayah ini haruslah diteruskan di masa akan datang. Sementara itu, Ketua Perwakilan Konsulat Republik Indonesia di Tawau, Sulistijo Jati Ismojo, amat mengalu-alukan konvoi sedemikian demi meningkatkan hubungan persaudaraan antara kedua-dua negara serta memperluas jaringan perniagaan antara Sulawesi dan Tawau. Konvoi yang disertai 39 kenderaan pacuan 4 roda ini bermula dari Tawau dan akan menjelajah Sulawesi selama 21 hari bermula hari ini sehingga 19 Disember depan. Sepanjang perjalanan, rombongan akan membuat kunjungan hormat terhadap pembesar-pembesar di Sulawesi selain membuat kerja-kerja amal dan menyampaikan sumbangan kepada mangsa bencana gempa bumi dan tsunami di Palu. Badan-badan bukan kerajaan NGO terus aktif membantu golongan memerlukan di negeri ini. Seramai 40 pelajar dari 10 buah sekolah sekitar Kota Kinabalu menerima sumbangan cermin mata percuma. Majlis penyerahan cermin mata percuma 2018 yang berlangsung di Masjid As-Soberin Putatan ini disempurnakan pembantu Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri Sabah, Dato' Haji Uda Sulai. Cermin mata percuma ini hasil usaha Jabatan Kuasa Air Bantu, Ikram Sabah dan Jabatan Kuasa Masjid As-Sobirin Kampung Sepanggil Putatan. Sementara itu, penerima yang ditemui menzahirkan rasa syukur kerana bantuan berkenaan meringankan beban mereka. Saya rasa bersyukur kerana saya dapat bantuan dari segini. Saya juga mewakili ibu bapa lah. Terima kasih kepada yang menganjurkan bantuan untuk cermin mata ini. Sebelum ni saya memang pakai spek juga, tapi spek saya itu memang tak boleh guna lah sudah sebab degree pun makin naik. Jadi saya tukar dan alhamdulillah rezeki datang, orang bagi, kita terima aja lah. Jadi dengan adanya spek sekarang ni tidak membebankan keluarga lah untuk beli lagi. Dalam majlis sama, Datuk Haji Uda yang juga wakil rakyat Petagas turut merasmikan Pondok Ehsan Masjid As-Sobirin Putatan. Dalam ucapannya, beliau berharap Pondok Ehsan tersebut dapat membantu masyarakat memerlukan kerana ia berperanan menerima, mengumpul dan menempatkan bantuan serta derma daripada orang ramai khususnya makanan asas seperti beras, minyak, tepung, gula dan garam sebelum diagihkan kepada golongan sasar. Cadangan pembinaan Kompleks Kastam, Imigresen dan Kuarantin CIQ di Kampung Sungai Melayu Pulau Sebatik dilihat mampu meningkatkan tahap ekonomi penduduk setempat serta dapat mengubah landskap sosioekonomi pulau itu. Pembantu Menteri Pembangunan Infrastruktur Sabah, Dato' Abdul Muiz Picha berkata, pembinaan CIQ di kawasan itu juga dapat memperketat kawalan keselamatan perairan berkenaan kerana ia membabitkan salah satu kawasan di dalam zon selamat timur Sabah. Bila mana mereka daripada Nunukan masuk ke Sungai Nyamuk, keluar daripada Sungai Nyamuk, masuk ke CIQ kita di Sungai Melayu, dan selepas itu pengusaha-pengusaha bot kita yang mengangkat lagi mereka-mereka ini untuk bawa ke Tawau. Jadi artinya ada keseimbangan ya, ada keseimbangan daripada segi pendapatan. Dato' Muiz yang juga wakil rakyat Sebatik ditemui pemberita RTM selepas melancarkan program Tawau Moon Road Fun Ride 2018 di Kompleks Sukan Tawau. Mengenai program ini, beliau menyifatkan penganjurannya sebagai aktiviti terbaik dalam mengeratkan perpaduan antara kaum yang ada di negeri ini selain melahirkan modal insan yang cergas dan cerdas. Lebih 300 orang menyertai program tersebut melibatkan beberapa buah kelab berbasikal di daerah Tawau. Polis Daerah Kota Kinabalu akan melantik pegawai perhubungan kampung di seluruh pentadbiran Bandaraya Kota Kinabalu. Ketua Polis Bandaraya Kota Kinabalu, ACP Habibi Majinji berkata, cadangan itu bakal membawa satu perubahan yang besar dalam menangani masalah jenayah di kampung-kampung.
Menurut Habibi, pegawai perhubungan kampung yang berperanan sebagai penyampai dan penerima maklumat daripada penduduk kampung mampu membantu dalam menyampaikan maklumat serta memahami masalah jenayah di kampung-kampung yang terlibat. Jadi setiap kampung ni sekurang-kurangnya kalau boleh inspektor berpangkat inspektor sebagai pegawai perhubungan kampung berkenaan untuk membolehkan sekiranya ada masalah di kampung-kampung berkenaan, pegawai perhubungan kampung ini berhubungan terus dengan masyarakat di situ supaya apa yang berlaku di sekitar di situ, jenayah dan apa yang sebagainya, boleh kita ambil tindakan cepat. Beliau berkata demikian dalam sidang media sempena perasmian program kepolisian komuniti di Kampung Lokop Menggatal. Mengulas kebimbangan penduduk mengenai jenayah dadah di Kampung Lokop, SCP Habibi memaklumkan masalah jenayah dadah di kawasan itu terkawal kerana ia hanya berlaku di kawasan Setinggan dan pada masa sama, masalah itu sentiasa diberi perhatian pihak polis. Masalah penglihatan tidak menghalang buat tiga graduan orang kurang upaya OKU untuk menamatkan pengajian di Universiti Malaysia Sabah, UMS. Antaranya Harrison Tai, 23 tahun, menerima ijazah Sarjana Muda Sains Sosial dengan kepujian Sosiologi dan Antropologi sempena Majlis Convocation UMS ke-20 di Kota Kinabalu. Menurut Harrison, sesi pembelajaran menggunakan slide dan PowerPoint antara cabaran utama beliau sepanjang pengajiannya di UMS. Namun, atas sokongan pensyarah, kawan dan kerja kerasnya selama 3 tahun telah membuahkan hasil. Anak kedua daripada keluarga petani ini bertambah gigi menuntut ilmu dan bercadang untuk melanjutkan pengajian ke peringkat sarjana dalam bidang sama untuk mengejar cita-citanya menjadi seorang pensyarah. Harrison dari Papar mengalami rabun jauh ketika dilahirkan. Peratusan penglihatannya bertambah teruk ketika berusia 15 tahun dan disahkan hilang upaya penglihatan sepenuhnya ketika berusia 16 tahun. Biasanya selepas sesi kuliah, kami akan datang berjumpa dengan pensyarah, tidak kiralah di dalam bilik kuliah ataupun di dalam pejabat pensyarah itu untuk mendapatkan slide yang telah beliau kuliahkan. Jadi dari sana kami boleh faham, boleh ikut secara tidak langsung, kami boleh follow seperti pelajar biasa. Sementara itu, Eli Rachel Yunus, 25 tahun dari Kudat, yang juga hilang upaya penglihatan ketika berumur 13 tahun, menganggap kesusahan hidup keluarga dan kekurangan pada dirinya tidak menghalang untuknya berjaya. Anak sulung daripada 4 beradik ini berjaya menamatkan pengajian dalam jurusan Ijazah Sarjana Muda Sains Sosial dengan kepujian sejarah. Biasanya akses online, cari-cari bahan dalam online, ataupun kalau saya terdesak sangat mencari buku-buku yang dalam berbentuk hard copy, saya coba minta tolong rakan-rakan untuk menjadi volunteer reader saya. Untuk tolong saya bacakan buku-buku rujukan tersebut. Bagi Amirul Nabil Jamaluddin, 23 tahun dari Pontian, Johor pula, penyakit glaukoma yang dihidapnya ketika berusia 15 tahun sehingga menyebabkannya hampir buta, tidak pernah menjejaskan pembelajarannya. Malah, keupayaan penglihatan 50% yang dimiliki dimanfaat sepenuhnya untuk menuntut ilmu sehingga berjaya menamatkan pengajiannya dalam jurusan Ijazah Sarjana Muda Sains Sosial dengan kepujian Sosiologi dan Antropologi. Saya suka lepas maghrib lah, kalau lepas maghrib tu sampai pukul 10 lah, itu untuk ulang kaji lah. Kalau yang bahan-bahan bacaan lah, minta tolong kawan lah untuk mana yang dapat saya baca lah. Amirul Nabil turut bergiat aktif dalam bidang kokurikulum dan pernah memegang jawatan sebagai Presiden Mahasiswa OKU di UMS. Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah pagi ini. Kembali kepada Faris di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Konstantin. Dan seterusnya, kita ke laporan dari Sarawak bersama Siti Aida Alek. Silakan. Terima kasih Faris di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Lembaga Pengurusan Sekolah Jenis Kebangsaan Chunghua Stapok Kuching bakal menerima peruntukan RM200,000 untuk membaik pulih bumbung blok lama sekolah yang rosak akibat angin pada Khamis lalu.
75,000 yang telah diperuntukkan oleh kerana kejadian kecemasan ini. Kementerian Pendidikan tambah lagi peruntukan 125,000, iaitu sejumlah 200,000 akan diperuntukkan untuk lembaga sekolah, pengurusan sekolah untuk memperbaiki bombong dan juga wayar-wayar yang telah dirosakkan oleh ribut dan hujan. Jelasnya lagi, kejadian tersebut telah merosakkan kemudahan di makmal komputer, pusat sumber dan perpustakaan termasuk sistem pendawaian blok dan perkakas elektrik. Beliau yang juga merangkap Ahli Parlimen Stampin bersama Adun Pending Violet Yong Wui Wui ditemui RTM selepas mengadakan lawatan ke sekolah tersebut di Batu Kawah, Kuching. Beliau pada masa sama memberi geran RM10,000 kepada lembaga pengurusan sekolah tersebut. Kerja pembaikan dijangka diselesaikan sebelum sesi persekolahan 2019 bermula. Bertitik tolak daripada masalah enzima yang dihadapi oleh anak bongsunya membuatkan Nur Azlina Ahmad Tajuddin, 39 tahun, nekat untuk mencipta produk berasaskan bahan semula jadi untuk dijadikan sabun. Mempelajari cara pembuatan sabun, anjuran salah sebuah pertubuhan wanita di Sarawak ternyata tidak sia-sia apabila sabun yang dihasilkannya berjaya mengubat penyakit yang dialami anak yang berumur 4 tahun. Nur Azlina tidak menyangka niat asalnya menghasil sabun hanya untuk kegunaan sendiri, di samping membantu anak kepada rakan-rakan yang turut mempunyai masalah eczema telah membuka pintu rezeki kepadanya. Dari situlah dia mula menghasilkan pelbagai jenis sabun yang menggunakan bahan semula jadi. Produk yang saya buat adalah berasaskan beras menggunakan glycerin dan minyak tumbuh-tumbuhan. Antaranya produk yang saya ada di depan ni adalah bidara, rice and bidara, jasmine, rice and jasmine, rice and chamomile dan neem soap. Ujar Azlina lagi, kesemua sabun yang dihasilkan mempunyai kegunaan dan kelebihannya yang tersendiri. Neem kegunaannya adalah baik untuk merawat eczema dan mempunyai masalah kulit. Setiap sabun yang ada di sini mempunyai benefit kegunaannya sendiri. Contohnya untuk rose. Rose adalah baik untuk anti penuaan. Chamomile untuk memberi blood circulation, baik untuk blood circulation. Jasmine memudarkan parut, bidara baik untuk relief stress atau urat-urat yang tegang dan ia sesuai untuk dipakai di sebelah petang. Baharu berjinak kira-kira 6 bulan dalam perniagaan pembuatan sabun homemade, ibu kepada 4 cahaya mata ini mampu tersenyum lebar kerana sabun yang dihasilkannya turut dipasarkan di negara jiran Brunei Darussalam selain di Kuching, Limbang dan Semenanjung. Permulaan saya cuma ada 4 blok dan saya akan contoh kalau orang order 10, 4 blok tu saya akan buat ulang. Dan sekarang alhamdulillah blok tu pun dah bertambah-tambah. Azlina menambah, kini dia menghasilkan kira-kira 500 buku sabun sebulan berbanding hanya 100 buku sabun di awal penglibatan. Memang tidak sangka, suri rumah yang hanya menjaga anak-anak di rumah kini menjana pendapatan lumayan sebulan. Untuk permulaan, untuk mula-mula saya bermula, pendapatan hanyalah dalam 200-300 sebulan. Sekarang alhamdulillah dapatlah dalam 5,000 untuk sebulan lah.
Promosi dan jualan pula dilakukan sepenuhnya secara dalam talian menggunakan platform laman sosial seperti Facebook serta khidmat stokis. Menyedari berlaku peningkatan jumlah pesakit kanser di negara ini, tiga orang sahabat mengambil inisiatif melakukan Walk for Cancer Malaysia sebagai usaha mereka meningkatkan kesedaran masyarakat keperluan untuk membuat saringan awal bagi pemeriksaan kanser. Pencetus idea kepada misi tersebut, Mahendran Suryana Rayanan, 43 tahun berkata, Walk for Cancer Malaysia memerlukan mereka bertiga berjalan daripada Serian hingga ke Kudat Sabah sejauh 1,293 km untuk menyampaikan mesej itu. Actually, why I nak buat jalan kaki? Zaman dulu kita tak ada basikal, tak ada kereta, tak ada motor. And then, zaman dulu tak ada yang banyak kanser. Yang saya dapat tahu tahun ni daripada World Convention yang dia buat untuk kanser, 1.3 million Malaysian yang ada kanser. So London 1.2. So kita naik lagi. Dari segi makanan, exercise, wajib kena buat. So ini jadi contoh untuk public. We boleh jalan jauh, why not public pun buat. Tak payah buat macam kita, at least jalan hari-hari ke satu-satu tempat. Ditemui semasa dalam perjalanan dari Bintulu ke Samalaju menerusi laluan pesisir Bintulu Miri, Mahendran menjelaskan menerusi aktiviti itu di setiap tempat persinggahan mereka akan berjumpa masyarakat untuk bercakap mengenai kanser. Misi tersebut bertujuan memberi nasihat supaya kekal bersenam dan menjaga pemakanan serta membuat saringan awal bagi pemeriksaan kanser. Sebagai rekod, selain Mahendran, dua lagi rakannya ialah Muhammad Azlan Abdullah, 37 tahun dan Nur Zairi Zainal, 32 tahun. Mereka telah berjalan sejauh 556 km Serian Bintulu sejak 12 hari lalu dalam misi yang dijangka mengambil masa lebih sebulan itu. Mengulas lanjut, Mahendran berkata, sepanjang misi tersebut, mereka juga mengambil kesempatan untuk melawat hospital berjumpa pesakit kanser yang ada. And then we melawat hospital juga, jumpa patient-patient, bagi kata-kata semangat ada orang. I said, ini semua daripada diorang juga. Kalau I jumpa satu makcik dari Sarike, dia kata doktor dah bagi tahu 4 bulan je. Tapi dia boleh survive 8 tahun. Dia kata semua daripada dia. Dia kata I tak stop kerja, I kekal buat kuih, I masak ni, I cuci. Apa yang dia buat, apa yang dulu tu dia buat balik. Berjalan dalam tempoh yang panjang, tidur di kawasan belukar di tepi jalan begitu mencabar buat tiga sahabat ini. Mahendran berkata mereka berdepan dengan pelbagai pengalaman menarik. Selain itu, Nur Zairi mengalami kecederaan di lutut dan pergelangan kaki kerana keadaan jalan raya terpaksa berjalan di bahagian berumput yang tidak sekata. So far saya mental. Saya tumpu pada mental sebab fizikal saya dah out. So saya lebih kepada lebih power tu saya tumpu kepada mental lah. Sebab kalau dua-dua out memang saya tak boleh jalan dah. Tapi dengan kawan-kawan saya yang bagi support slow-slow, so far alhamdulillah. Penganjuran kejohanan tarik tali antarabangsa Terbuka Limbang sekali lagi membuktikan kejayaan pelaksanaannya pada tahun ini. Berikutan sambutan luar biasa yang menghimpun penyertaan dari seluruh Kepulauan Borneo malah disertai wakil dari Semenanjung. Timbalan Pengerusi Persatuan Tarik Tali Bahagian Limbang, Pedi Amit berkata, 11 tahun penganjuran sejak mula diperkenalkan pada tahun 2007, banyak pertambahan dan fasiliti sukan disediakan untuk pembangunan sukan di daerah ini, termasuk sukan tarik tali, pada masa sama membuktikan Limbang mampu mengelola dan menjadi venue acara bertaraf antarabangsa. Daripada tahun-tahun lepas hingga sekarang, pada tahun ini lebih meriah lagi, lebih banyak tim yang ikut. Tahun lepas ada 22 tim, sekarang ini ada 27 pasukan. Jadi pada persatuan kami mengharapkanlah persatuan ini dapat menjayakan lebih awal dan lebih terperinci.
Ditemui pemerintah selepas pertandingan tarik tali yang berlangsung di Kompleks Sukalimbang, beliau yakin usaha persatuan membawa pertandingan ini pada skala lebih besar dengan penyertaan banyak negara seperti Singapura, Thailand dan Indonesia mampu dicapai dengan perancangan dan persediaan rapi serta promosi lebih awal. Sementara itu, kumpulan Saka Biru Polis Diraja Malaysia PDRM Bukit Aman memenangi pertandingan tarik tali antarabangsa terbuka Limbang sekaligus menundukkan juara bertahan kumpulan Newborn dari Sabah dalam aksi peringkat akhir semalam yang hanya merangkul naib juara. Manakala tempat ketiga dimenangi oleh kumpulan dari Majlis Bandaraya Shah Alam MBSA Selangor. Okey, dari segi persiapan kita telah buat latihan lebih kurang dalam setahun lebih untuk menghadiri kejuaraan ini. Dan segala latihan kita buat dengan yang terbaiklah dan dapat sokongan daripada semua pemain dan juga tim yang ada di sini. Pasangan ini memang terlalu gembira lah sebab kita dah 3 tahun tidak ada menyertai kejuaraan ini dan ini adalah kejuaraan yang terbaik sekali hilang. Johan pertandingan membawa pulang wang tunai RM15,000 dan piala, tempat kedua RM8,000 beserta piala, manakala tempat ketiga RM6,000. Sebanyak 27 pasukan berentap dalam kejohanan tarik tali antarabangsa terbuka Limbang yang berlangsung selama 2 hari di Kompleks Sukalimbang dengan penyertaan dari Limbang dan Lawas, Bintulu, Sabah, wilayah Persekutuan Labuan dan Semenanjung serta menarik kira-kira 5,000 pengunjung. Tabiat minum kopi dalam kalangan masyarakat Malaysia tidak setegar masyarakat Barat dan mereka lebih mengikut tren semasa. Masyarakat Malaysia juga tidak begitu memilih jenis kopi yang diminum menurut Ketua Transformasi, Pemasaran Periklanan dan Promosi bagi pemilik utama franchise Gloria Jeans Coffees Malaysia, Brunei, Indonesia dan Myanmar, Debi Amrini Syamsul Bahri. Beliau berkata memilih jenis kopi untuk diminum penting supaya si peminum boleh menikmati aroma sebenar kopi dan terdapat juga kesan sampingan kepada kesihatan jika tidak memilih kopi yang berkualiti. Debi ditemui pemberita selepas sesi pembentangan teori dan teknik meminum kopi kedai kopi franchise tersebut di Kuching. Beliau berkata apa yang menonjol tentang kedai kopi tersebut ialah harganya yang sesuai dengan golongan pertengahan dan pertengahan atas dan penyediaan kopi adalah secara manual yang bermula dari pemilihan biji kopi sehingga menjadi kopi untuk diminum. Ia juga tidak bergantung sepenuhnya kepada peralatan elektrik. Kedai kopi itu dibuka secara rasmi pada 2 Mei lepas dan merupakan kedai kedua di Bandaraya Kuching. Pemilik franchise ialah sebuah syarikat kopi di Australia dan sehingga kini telah membuka lebih 1,000 kedai kopi di seluruh dunia. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya kembali kepada Faris di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Aida. Tengku Puan Pahang Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah melancarkan pes asam pedas dan pes rendang Betawi yang akan dihasilkan serta dikomersilkan oleh Penjara Bentong. Kedua-dua pes yang diambil dari buku air tangan Tengku Puan Pahang itu akan dihasilkan oleh penghuni wanita di penjara itu sebelum dikomersilkan ke seluruh negara. Baginda bertitah program perintis menghasilkan pes masakan berkenaan bertujuan memberikan pendedahan kepada penghuni penjara mengenai kemahiran kulinari yang membolehkan mereka memulakan hidup baru selepas keluar daripada penjara kelak. Datuk Basir, kalau paste ni sedap, cuba kita buat to commercialize it from the prison. Biar budak, orang dalam banduan-banduan wanita penjara bentuk buat dan kita jual. Kata pasal tak semua orang lama kan nak buat rendang tu kan lama nak paste. Using this paste and then maybe lain-lain paste dalam recipe book saya. Itu yang Chef Alex ambil asam pedas punya paste pula. So today actually ada 2 paste hari ni. So saya haraplah bersama dengan Resorts World, penjara, kita akan boleh mula menjual kalau orang lain pun berjual paste macam-macam. So ini daripada hasil banduan kerana apa yang dia buat, apa yang jual, mereka dapat kembali ada income untuk diorang juga. Baginda turut berterima kasih kepada Penjara Bentong dan pihak Resorts World Genting yang menjayakan program keindahan di sebalik dinding itu.
Titah baginda lagi, selain menjana pendapatan kepada pihak penjara, ia dijadikan bekalan kepada penghuni penjara wanita untuk memulakan perniagaan setelah dibebaskan kelak. Baginda bertitah demikian pada program keindahan di sebalik dinding di Penjara Bentong di Pahang. Hadir sama pengarah Penjara Pahang, Dato' Abu Basir Muhammad, Naib Presiden Komunikasi dan Perhubungan Awam Resort World Genting, Catherine Chiu dan Chef Eksekutif Resort World Genting, Alex Vetilis. Pada majlis itu, Tengku Azizah berkenan mencemarduli menyediakan pelbagai jenis masakan berasaskan pes asam pedas dan rendang. Sebanyak 10 hidangan telah dipertontonkan kepada penghuni penjara dan ia memberi ilmu dan penyedia masakan baru daripada air tangan Tengku Puan Pahang. Sementara itu, seorang penghuni penjara Bentong, Yati, yang berasal dari Muar Johor, ibu kepada dua cahaya mata berusia 24 dan 16 tahun itu, antara penghuni penjara yang mengikuti bengkel masakan di penjara tersebut. Menjalani hukuman bermula tahun lalu dan akan bebas pada 7 Disember ini, gembira kerana dapat menyertai bengkel tersebut yang disifatkan satu peluang kedua buat dirinya selepas ini. Sebab saya dah menyertai dua kelas yang Tengku Puan daripada Biskut Raya dan ini masakan. Biskut Tengku Puan memang sedap dan masakan dia memang berbeza daripada luar lah. So, rasa confident bila keluar ni ada ilmu di Tengku Puan boleh lah buat bisnes sendiri? Boleh lagi lah sebab saya pun ada bengkel dekat luar. Saya akan majukan lagi lah bengkel saya dengan masakan-masakan yang baru. Yeah. Seorang lagi peserta, Ainah, 22 tahun dari Selangor, yang menyifatkan peluang menerusi program itu banyak meningkatkan keyakinan terhadap dirinya. Okay, terima kasih kepada Tengku Puan dan juga Genting sebab dah bagi kita orang ilmu untuk hari ini, dah sponsor kita orang kan. Tahu basic je lah, tapi tak tahu overall, tak tahulah basic je. InsyaAllah boleh buat bisnes ni dia balik nanti. Baik, seterusnya untuk laporan trafik semasa kita akan kembali semula ke Lembaga Lebuh Raya LLM Bangi bersama Fatin Nazah. Silakan. Assalamualaikum dan selamat pagi. Secara keseluruhannya, keadaan trafik Lebuh Raya Bentong sekitar Lembah Kelang pada waktu ini bergerak perlahan di lokasi-lokasi utama seperti Lebuh Raya LDP, Lebuh Raya Spin, Lebuh Raya MPE dan juga Lebuh Raya Grand Saga. Saya mulakan laporan trafik dengan Lebuh Raya Plus Selatan atau E2 sekitar di Sungai Besi di kilometer 310.8, trafik terkini sesak selepas keluar plaza atau Sungai Besi menuju ke pusat bandar Kuala Lumpur. Selain itu, di Lebuh Raya Plus, trafik perlahan dari Setia Alam ke Shah Alam dan juga perlahan dari selepas plaza Tol Daman Sahara ke Lebuh Raya Sprint. Di kilometer unit 10-2, seterusnya beralih di Lebuh Raya Kajang atau E18, seperti yang anda lihat, trafik bergerak perlahan dari unit 10 terus ke Putrajaya. Selain itu, di Lebuh Raya Kajang Set, trafik juga perlahan dari Tamin Jaya menuju ke arah The Mines dan dilaporkan terkawal dari UPM menuju ke unit 10. Seterusnya, di Lebuh Raya Kesas atau E5, di sekitar persimpangan kewajipan di kilometer 38.6, trafik terkini kelihatan perlahan dari Sifil ke persimpangan kewajipan. Selain itu, trafik di Lebuh Raya Kesas perlahan dari Bukit Rimau ke Highcom serta dilaporkan sibuk dari Seri Petaling ke MRR2. Seterusnya, tinjauan di Lebuh Raya Elite atau E6 sekitar Bandar Saujana Putra di kilometer 14.7, trafik terkini kelihatan bertali arus dari Bandar Saujana Putra dan juga dari arah USJ menuju ke Putrahaid. Selain itu, di Lebuh Raya Elite, trafik dilaporkan masih bergerak lancar dari Putrajaya menuju ke arah KLIA di kedua-dua arah. Seterusnya, di Lebuh Raya Max KL Putrajaya atau E20 sekitar Bukit Jalil, kelihatan hanya sibuk dari Bukit Jalil ke Kuchai Lama. Trafik juga perlahan dari Salak Selatan ke Susur Jalan Terasak terus ke pusat bandar Kuala Lumpur. Akhir sekali di tinjauan di sebelah utara Lebuh Raya Plus atau E1 sekitar Seberang Jaya,
trafik dilaporkan kelihatan perlahan dari Permatang Pauh ke Seberang Jaya terus ke Perai. Daripada anda yang ingin mendapatkan maklumat lanjut berkenaan trafik semasa lebuh raya, boleh menghubungi talian hotline LLM di 1-800-887-752 serta boleh juga ikuti Twitter kami di LLM Info Traffic. Baik, terima kasih Fatin. Dan selanjutnya kita akan terus ke perkembangan sukan. Thailand menempah pertemuan separuh akhir berdepan Malaysia selepas muncul juara kumpulan B, Piala AFF, menewaskan Singapura 3-0 di Stadium Raja Mangala, Bangkok. Berdepan Singapura, Thailand mendominasi perlawanan dan mendahului 2 gol pada babak pertama. Gol pertama hasil jaringan sendiri Irfan Fandi pada minit ke-12, manakala gol kedua dihasilkan Supachai Jaidet pada minit ke-23. Pada minit ke-90, Thailand mengesahkan kemenangan menerusi jaringan ketiga oleh Adisat Kraisan. Dalam satu lagi perlawanan, Filipina terikat tanpa jaringan dengan Indonesia di Stadium Gelora Bung Karno, Filipina untuk muncul naib juara kumpulan. Sementara itu, aksi separuh akhir pertama Malaysia-Thailand akan berlangsung di Stadium Nasional Bukit Jalil Sabtu ini, sementara perlawanan kedua di Stadium Raja Mangala pada 5 Disember. Sasaran 10 terbaik yang ditetapkan oleh Konfederasi Hoki Malaysia MHC buat Malaysian Tigers di Kejohanan Hoki Piala Dunia 2018 di Bhubaneswar, India adalah realistik. Presidennya Datuk Seri Subhan Kamal, sasaran itu diletakkan berdasarkan prestasi semasa Malaysian Tigers. Tambah Datuk Seri Subhan Kamal, biarpun diletakkan dalam kumpulan sukar bersama pasukan bekas juara dunia Belanda, Jerman dan Pakistan dalam kumpulan D, beliau yakin keputusan positif boleh dicapai. Pakistan is in our group. Logically, mereka kuatlah. Lawan Pakistan ni sama macam lawan India juga. Hanya kedudukan yang membezakan. Tapi saya rasa kuatnya sama kuat. On a good day, Malaysia can beat India, Pakistan pun can beat India. Tapi kena ingat, ranking kita much higher. So rightfully on paper we should be able to beat Pakistan. Selain itu, kedudukan negara dalam kejohanan dunia ini juga penting dalam mencari mata berharga untuk memperbaiki kedudukan ranking. Ranking ini penting bagi melayakkan negara bertanding dalam kelayakan Olimpik. Skuad Sabah Eagles memastikan rugby Piala Agong kembali ke bumi Borneo selepas membenam pasukan Pantai Timur Kelantan 47-45. Ini adalah kejuaraan kelima buat negeri di bawah bayu sejak kali terakhir memenanginya pada tahun 2015. Berlangsung di Stadium Universiti Pertahanan Nasional Malaysia UPNM, Sabah Eagles terlebih dahulu memperoleh mata melalui try dan conversion Muhammad Safwan Abdullah dan Muhammad Amirul Akil Kamsol seminit selepas perlawanan bermula. Anak buah kendalian Saizul Hafifi Muhammad Nur bangkit dan mula mengutip mata selang 10 minit kemudian hasil sepakan penalti Muhammad Azwan Zuairi. Kelantan terus menekan Sabah dengan corak permainan pantas dan berjaya membuat 3 try dan 3 conversion untuk mendahului 24-20 ketika tamat separuh masa pertama. Bersambung babak kedua, faktor keletihan menyebabkan Kelantan gagal mengekalkan corak permainan. Peluang ini dimanfaatkan sepenuhnya anak buah Bradley Moni Mika untuk mengasak kubu Kelantan. Pemain posisi fullback Muhammad Amirul bertindak cemerlang apabila berjaya memperoleh 3 conversion, 2 sepakan penalti untuk Sabah. Turut menyumbang mata pemain import Suru Pepeli Nakasima yang berjaya memperoleh 2 try. Sabah terus menjarakkan mata dengan 40 berbalas 31. 10 minit terakhir, Kelantan cuba bangkit mengejar namun Sabah berjaya memastikan kemenangan apabila menutup perlawanan dengan 47 berbalas 45 sekaligus meranapkan impian Kelantan yang menanti selama 5 tahun untuk membawa pulang piala ini. Sementara itu, Ketua Jurulatih Sabah Bradley Monimika memuji kesungguhan anak buahnya yang bermain dengan penuh disiplin meskipun kerap kali diasak Kelantan sehingga ke whistle penamat. This year we lived on 5 pillars and that was our foundation, which stood for Sabah: self-discipline, attitude, brotherhood, achievement and heart.
Bradley cukup berpuas hati apabila kerja keras selama 3 bulan dalam meningkatkan aspek kecergasan, corak latihan dan semangat berpasukan membuahkan hasil. Selain juara edisi 2018, Sabah turut pernah merangkul 4 gelaran sebelum ini, iaitu pada 2007, 2009, 2014 dan 2015. Manakala bagi jurulatih Kelantan, Saizul Hafifi Muhammad Nur, menyifatkan faktor keletihan banyak merencatkan corak permainan pada separuh masa kedua. Masih lagi gagal tak sama, tapi nampak pemain-pemain kita, tak hanya kita punya pemain import kita nampak keletihan sedikit dan banyak, dan bila diorang nampak keletihan banyak, bagi saya mistik-mistik yang dibuat dan memberikan banyak ruang kepada Sabah untuk serang kita baliklah. Namun Hafifi cukup berpuas hati dengan kejayaan membawa Kelantan ke peringkat final berbanding tahun lepas apabila terkandas di suku akhir. Nasional 7 pagi berakhir di sini dan Selamat Pagi Malaysia akan menyusul sejurus selepas ini. Saya Faris Izzat Syarudin. Assalamualaikum, salam hormat. Jumpa lagi.